happy, Jenny. How to manage a business. Memastikan semua barang-barang kepunyaan anda disimpan di ruang penyimpanan di atas atau di bawah tempat duduk di hadapan anda. Sila tentukan lorong bersebelahan dan ruang di kaki anda tidak terdapat sebarang kalangan. Anda dilarang menggunakan telefon bimbit di dalam penerbangan juri. Ladies and gentlemen, this is the safety announcement. Tuan-tuan dan puan-puan,
Untuk keselamatan anda, sebentar lagi kami akan menayangkan video mengenai alat keselamatan dan tata cara untuk keluar dari pesawat ini semasa kecemasan. Tata cara keselamatan di dalam pesawat ini mungkin berbeza dengan yang lain. Sila tumpukan perhatian kepada taklimat keselamatan kami. Ladies and gentlemen, for your safety, a video presentation on the safety features and the evacuation procedures will be screened shortly. Tuan-tuan dan puan-puan, keselamatan anda adalah keutamaan kami di Malaysia Airlines. Sila berikan sepenuh perhatian ketika kami menerangkan tata cara keselamatan bagi pesawat ini kerana ia mungkin berbeza dengan yang lain. Letakkan bagasi di penyimpanan di atas atau di bawah tempat duduk di hadapan anda. Pastikan tiada sebarang halangan di lorong bersebelahan dan di pintu kecemasan. Pasangkan tali keledar dengan memasukkan hujung logam ke dalam kepala tali keledar sehingga ia klik. Tarikan tetap menalik. Jika perlu memakai jaket keselamatan, ia boleh didapati di sini dan di sini. Keluarkan jaket keselamatan. Sarungkan dari kepala. Pusing pita keliling pinggang dan pasangkan pita plastik. Tarik pita sehingga ketat. Gelembungkan jaket sebelum meninggalkan pesawat dengan menyentak penarik merah. Tiup curung untuk ini sementara anak-anak kapal menjalankan pemeriksaan kabin. Nikmatilah penerbangan kami.
You're recording some of those across there.